Okey, kita sambung kembali subjek kita sambung kembali iaitu 2.2 proses hidup organisma unisel. Okey. Proses hidup organisma unisel ni kita nak tengok apakah proses-proses hidup yang organisma boleh yang, yang organisma unisel boleh lakukan. Okey, kita tengok dulu eh. Kita baca dulu nanti awak boleh faham. Okey. Mula-mula sekali kita tengok apa maksudnya organisma unisel. Apa maksudnya organisma unisel? Okey, organisma unisel ialah organisma yang terdiri daripada satu sel saja. Dalam organisma tu dia ada satu sel saja. Okey, walaupun dia ada satu sel, dia masih boleh menjalankan semua proses hidup macam organisma multisel yang lain. Apakah proses hidup tu? Respirasi, pergerakan makan bergerak balas terhadap rangsangan kalau ada rangsangan dia boleh bergerak balas okey pembiakan boleh mengalami pertumbuhan dan dia boleh mengumuhkan bahan kumuh daripada badan dia inilah yang dikatakan proses hidup ah nanti awak tak tahu pula apa dia proses hidup inilah proses hidup Okay, dalam organisma unisel ni kita nak tengok organisma yang dalam kumpulan protozoa. Ha, kita nak tengok protozoa. Protozoa ni adalah satu kumpulan organisma unisel yang paling ringkas, paling simple dia lah, protozoa. Dan protozoa ni ada macam-macam jenis. Okay, so kita pilih organisma Okay, dalam protozoa ni kita pilih dua jenis iaitu amoeba species dan paramecium species. Okay, organisma unicell kita pilih kumpulan protozoa. Dalam protozoa tu kita pilih dua contoh, amoeba dan paramecium species. Sekarang ni kita nak belajar apakah proses yang amoeba dan paramecium species lakukan. Okey, kita tengok ha, ini antara proses-proses hidup lah pergerakan pemakanan, bergerak balas dan rangsangan dan respirasi. Okey, kita pergi yang mudah-mudah dululah nah. Kita tengok respirasi dululah senang. Respirasi. Pertukaran gas. Ha, sebabkan benda benda hidup, benda hidup mana-mana benda hidup pun dia akan memerlukan oksigen dan dia membebaskan gas karbon dioksida. Okey. Kalau macam kita, kita ada sistem pernafasan. Kita ada organ peparu. Tapi sebabkan unisel dia tak ada benda tu. Macam mana dia buat? Okay, pertukaran gas oksigen dan karbon oksida berlaku hanya melalui membran plasma. Dia hanya berlaku melalui membran plasma iaitu secara resapan ringkas di seluruh permukaan sel. Contohnya macam ni. Contohnya macam ni. Katalah ni ameba. Okay, ni ameba. Oksigen ada kat luar. Oksigen kat dalam badan ni kurang. Oksigen kat luar ni tinggi banyak. So, resapan boleh berlah laku. Ah ha, ni resapan. Ni kita panggil resapan, proses resapan. Di seluruh permukaan dia. Asap ha, sama juga ni karbon oksida Karbon oksida dalam badan ameba ni banyak. Karbon oksida kat luar ni rendah. So, karbon dioksida ni hanya dikumuhkan melalui resah resah paringkas saja. Okay, settle. Tak payah perlukan organ. Tak payah perlukan sistem. Okay. Respirasi. Okay dah. Respirasi. Okey, bergerak balas terhadap rangsangan. Okey, settle. Bergerak balas terhadap rangsangan. Amoeba spesies dan paramecium spesies bergerak balas terhadap rangsangan Maksudnya kalau ada rangsangan Rangsangan tu contohnya apa je Contohnya bahan kimia ke Kalau kita tersentuh ke Dia tersentuh benda-benda lain ke Cahaya ke Dia akan segera bergerak balas terhadap rangsangan Dia akan jauhkan diri dia rangsangan tadi Simple je lah Tak ada apa sangat pun Okey kita tengok pergerakan macam mana cara dia bergerak? Okay. Kita tengok paramecium dulu. Paramecium bergerak menggunakan pukulan silium secara berikma. Dia bergerak menggunakan pukulan silium. Pukulan silium macam mana? Pukulan silium tu. Okey, kita tengok slide ni. Kita tengok slide yang ada sini. Boleh senang nak faham. Sekejap, eh tak jumpa lagi ni. Ha ni dia. Ini amoeba. Paramecium tak ada kat sini eh. Mungkin nanti kita jumpa untuk paramecium. Okey, paramec kita tengok amoeba. Okey, sekejap. Paramecium eh? akibat okay, apa tadi? Paramecium bergerak menggunakan pukulan silium. Okey, macam ni contohlah. Ini ameba. Ah yang ni yang saya lukis ni paramecium. Paramecium dia beza sikit daripada ameba. Dia ada banyak silia-silia halus dekat permukaan dia ni. Dekat permukaan dia tu. Banyak senang kata macam bulu-bulu haluslah. lah. banyaklah dekat keliling badan dia ni. Seluruh permukaan dia ada ada benda ni. Yang ni kita panggil silium Ha ni silium Pada permukaan badan dia eh. Jadi untuk dia bergerak Dia macam kayuh lah silium tadi Silium tu akan Dia macam dayung perahu tu So, so silium tu akan bergerak bergerak, bergerak bergerak bergerak, Supaya dia boleh bergerak ke depan Nah, Yang tu yang dikatakan aa, menggunakan pukulan silium secara berikmah Macam kita naik sampan Sampan tu kita nak ke depan Dayung tu kan kita kena hayun kan ha, Sama macam tu lah silium Jelas kan ha? Untuk paramecium spesies Tapi amoeba dia tak ada silium Macam mana amoeba bergerak Ameba spesies sentiasa berubah bentuk ha, Dia boleh berubah bentuk Paramecium dia tak boleh berubah bentuk ha, Ameba spesies sentiasa berubah bentuk Sentiasa berubah bentuk apabila bertemu dengan halangan tak kisahlah apa, apa halangan pun yang menghalang pergerakan dia okay, dia akan berubah bentuk ok Amoeba spesies bergerak dengan menjulurkan pseudopodium. Okey, dia ada pseudopodium, paramecium tak ada. Pseudopodium dia tu kaki palsu. Okey. Pseudo palsu, podium kaki. Kaki palsu. Ini diikuti oleh pengaliran sitoplasma ke bahagian pseudopodium yang dijulurkan. Ha, macam ni ada contoh tak gambar kat sini. Eh ha, ataupun kita tengok slide kita. Ah ha, sini ada. Okay, bergerak dengan mengunjurkan pseudopodium ke arah yang dia nak. Kemudian diikuti dengan pengaliran cytoplasma ke bahagian pseudopodium yang diunjukkan. Contohnya macam ni lah. Macam ni. Ha, kita tengok gambar macam ni. ni. Contoh. Ni adalah gambar ameba. Ameba ni. Okay, ameba ni. Bentuknya macam ni. Tapi kadang-kadang unjuran tu boleh berlaku. Kadang-kadang dia akan mengunjukkan. Dia akan unjurkan dia punya cytoplasma. Dia jadi macam ni. Yang ni lah kita panggil kaki palsu. Ha, yang ni yang, yang dipanggil kaki palsu ni. Unjuran ni. ah ha, ni. Tiba-tiba dia boleh macam suakan dia punya cytoplasma dia tu. ah ha, ni, ni lagi satu. ah ha, ni lagi satu. Ni pun pseudopodium juga. Ni pun pseudopodium. Okay. ah, ha. Dia kalau ikut-ikut badan dia macam ni saja. Tapi dia boleh jadi macam ni. Ha, dia boleh buat. Ya. Ah ha, ni ni sudut podium. Okey. Ha, tengok tengok macam mana cara dia nak bergerak. Katalah dia nak bergerak ke depan ah. Ha? Dia nak bergerak ke depan. Ha, dia nak gerak ke sana. Nampak cara pergerakan dia. Dia akan unjukkan sudut podium dia ni. Nampak tak sudut podium dia ni? Ah ha, ni sudut podium ni. Bila sudut podium ni terbentuk dia akan tarik cytoplasma di belakang tu pergi ke depan. Okey. Jadi dia akan jadi cytoplasma yang dekat belakang ni dia akan pergi ke depan. Ha, dia akan alihkan badan dia sikit-sikit macam tu. Contohnya macam ni, ni ni ameba bila dia nak gerak ke depan dia akan unjuk, dia akan keluarkan sudu podium dia tu sudu ah ha, kita lah sudu podium dia tu dia akan tarik satu plasma yang belakang ni pergi dekat, dekat, depan sampailah dia akan akhirnya akan bergerak ke ke depan bergerak dengan mengunjurkan sudu podium okey yang ni kita tahu ke arah yang dia nak pergi kalau dia nak pergi ke depan dia keluarlah sudu podium tu ke depan kalau dia nak gerak ke belakang Ha, macam tu lah Kalau dia nak kedok ke belakang Dia keluarlah sudut podium tu ke belakang Okay Kemudian Dia akan tarik Okay Diikuti dengan pengaliran satu plasma ke bahagian sudut podium yang diunjukkan ha, Saya lukis lagi sekali nak bagi nampak jelas Lukis lagi sekali Macam ni lah Okay ni Ini katalah amoeba dia nak bergerak ke depan kan Nak bergerak ke depan So dia akan Dia akan keluarkan pseudopodium kat depan ni Macam ni ah, ha, ha, ah, Nampak sikit lah macam ni Ni pseudopodium kan Kemudian dia akan tarik Cytoplasma yang ada kat belakang dia ni Cytoplasma yang ada kat belakang ni Dia akan Tarik supaya ke depan ah, ha, Last kali dia akan jadi macam ni lah macam tu lebih kurang Nanti dia nak gerak ke depan lagi Dia keluarkan lagi sudut podium dia ke depan Dan proses ni akan berulang-ulang Sampailah dia sampai tempat yang dia nak pergi tu Okay ha, Ni untuk pergerakan dia <coughs> Okay Settle Cara dia makan pula Macam mana cara Amibah makan amoeba spesies bergerak ke arah makanan dengan mengunjungkan sudut podium untuk memerangkap zarah makanan bersama dengan titisan air. Ha, senangnya kita kita tengok gambar rajah terus lah. Ha, ni kita gambar rajah ni. Lagi senang macam ni. Okay, kita tengok gambar rajah ni. Bila tengok gambar rajah lagi senang nak faham cikgu rasa. Okay, kita tengok macam ni ya. Saya besar kan, saya zoom ni. Ya. Okay. Ni ada zarah makanan. Okay, ni ada zarah makanan. Zarah makanan. Dia pun nampak zarah makanan ni. Tengok apa dia buat. Dia akan keluarkan dua sudu podium dia. Yang mana sudu podium dia yang ni ni. Haa ni satu sudu podium. Yang ni satu lagi sudu podium. Dia macam ulurkan dua tangan. Nak kepung makanan tadi kan last kali makanan pun terkepung dalam amoeba tadi lah. Ha, ni sudu podium ni. Ni makanan. Okay, nombor dua. Nombor satu dia jumpa makanan. Nombor dua dia keluarkan dua sudu podium untuk mengepung makanan. Nombor tiga. Tengok apa yang berlaku. Sudu podium ni akan bercantum. Sudu podium lepas dia kepung. Sudu podium ni akan bercantum. Ha, Tu yang jadi macam ni ni. Tu yang jadi macam ni. Saya lukis. Mula-mula dia, dia jadi macam ni kan. Dia kepung. Last sekali macam sudah podium dia akan bercantum. Ha, bercantum. Ha, sampai sampai sudah podium dia bercantum. Hmm. Nampak ni? Ah, ha, dia bercantum. Bila sudah podium tu dah bercantum, akan terbentuklah vakul makanan. Tadi sebelum ni tak ada vakul makanan. Dalam ameba tak ada vakul makanan. Sekarang dah ada vakul makanan. Ah ha, ni makanan dekat sini, makanan dekat sini. Kemudian lisosom akan datang menghampiri vakul makanan. Lisosom datang menghampiri vakul makanan. Okey, seluki. Ni baku makanan. Okey, ni datang sosum. Hai saya buat kali lain. Hmm, Jap, la kita buat kali biru. Okey. Datanglah si sosum ni. Lai ni pun datang. Bila dia datang, dia akan bergabung dengan membran baku makanan ni. macam ni. Ah dia akan bergabung. Dia ada enzim hidrolitik Lysosom ni ada enzim hidrolitik. Enzim ni akan masuk kat dalam ni dan mencernakan makanan tadi. Ha. Okay. Ha, lysosom. Tolong highlightkan lysosom. Makanan tercerna oleh enzim hidrolitik dalam lysosom. Bila dah tercerna, ha, nutrien akan diserap. Nutrien yang dalam baku makanan ni, diserap masuk dalam sitoplasma. Ah ha, tu cara dia. Tengok gambar aja lagi senang. Okey. Apabila ameba sampai ke arah makanan, kita tukar pena ni merah. Okey, ameba bergerak ke arah makanan dengan menjulurkan dua pseudopodium untuk nak kepung zarah makanan. Dia kepung tu sekali dengan air lah. Makanan dan air dibungkus dalam satu. akan dibungkus dalam satu bakul makanan. Bakul makanan tu nanti, bakul makanan tu pula akan bergabung dengan lesosum. okey Makanan akan dihidrolisiskan oleh enzim lysozyme. Ha, dalam lysosum tu ada enzim hidrolitik. Enzim hidrolitik tu namanya enzim lysozyme. Oh nama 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 enzim. Yang dikeluarkan oleh lai susu. Bila dah cerna dah cerna, cerna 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 nutrien tadi akan diserap masuk ke dalam sitoplasma. Tu cara makanan ameba Cikgu rasa kan dalam banyak-banyak proses hidup ni Makanan ni lah yang sangat ditekankan Ha, saya saya kata saya berwarna ni lah warna mana ha. makanan ni makanan ni sangat penting yang lain tu tak berapa ditekankan sangat lah tapi makanan ni sangat, awak kena tahu detail Okay untuk Paramecium pula macam mana untuk Paramecium Para dia tak pakai Dia tak guna macam tu Dia tak buat macam tu Dia menggunakan silium dia Okay Pukulan silium Membantu zarah makanan masuk ke dalam alur mulut ha, ah, Para ni dia maju sikit lah daripada amipa Sebab dia ada uh, alur mulut Dia akan gunakan silium dia dia kayuh-kayuh-kayuh silium kayuh, kayuh dia Supaya makanan tu akhirnya akan tertarik masuk dalam alur mulut dia Kemudian makanan tadi dicernakan oleh enzim dalam paramecium tu. Ha. Nampak tak? Dia tak ada lysozim, dia tak ada kat sini dia tak bagi tahu lah. Ada lysosom, lysozim. dia tak bagi tahu. Dia cuma bagi tahu macam tu saja. Jadi awak pun sampai situ je lah awak tahu. Okey. Ini untuk amoeba Yang ini untuk paramecium. Berbeza. Cuba kita tengok slide setiap kalau ada. Pergerakan. ini pergerakan. Pemakanan. Ha. Okay. Macam tadi juga. Ha, ni dia gambar dia. Okay. Dia keluarkan dua sudu podium. Dua sudu podium. Okay. Okay. Uh, Jusuh dua tu makin lama makin dekat Makin lama makin dekat Dan akhirnya Bercantum terus Ni dah bercantum dah ni Ni sudu podium ni dah bercantum dah Kemudian makanan disena kan Dia serap nutrien Nutrien-nutrien tu akan diserap masuk dalam Si pop species ni Dan kalau ada bahan buangan Bahan kumuh Dia akan just rembeskan keluar saja wis produk ni dia keluar, keluarkan. Okay Okay Pertumbuhan. Okay, yang ni dah settle. Amoeba species dan paramecium species juga boleh melakukan proses tumbesaran dengan membina sitoplasma baru. Maksudnya kalau dia nak besar dia kena buatlah sitoplasma baru. Ha, jadi akan akan tak, bila satu plasma tu bertambah dia akan membesar ha, macam itulah simple je okey ni pun dah ya yeah. bila awak nak cerita tentang pemakanan amiba Sel selalunya lah Selalunya yang akan ditanya Pemakanan amoeba Paramisium ni jarang Soalan tentang pemakanan paramisium ni jarang Yang selalu popularnya Cara pemakanan amoeba Okay, awak kena support dengan gambar rajah ini. Gambar rajah ni memang kena support penerangan awak. Supaya pemeriksa lebih faham apa yang awak nak cuba sampaikan. Kena praktis lukislah Okay. Ha. Simple je lukisan macam ni ha. Nanti saya nak suruh awak buat nota tentang cara pemakanan ameba. Okey, tak apa kita teruskan. Perkumuhan. Perkumuhan. Perkumuhan tu cara dia nak buangkan bahan kumuh dia. Macam kita, kita buang gas karbonoksida, kita buang urin, kita buang tinja, najis. Dia nak buang macam mana? Okay. Bahan perkumuhan bahan perkumuhan amoeba ni dengan paramecium ni contohnya karbon dioksida. Nah, bahan kumuh dia simple-simple je. Karbon dioksida dan amonia akan disingkirkan melalui resapan. Okey. Karbon dioksida dengan amonia disingkirkan secara resapan. Okey macam ni. Ni ada carbon dioxide kan ha, dia akan singkirkan melalui resapan Ni ada urea dia akan singkirkan melalui resapan Okey tak salah <coughs> Okey ni cerita lain yang ni cerita lain pula. ni Oleh kerana amoeba spesies dan paramecium spesies hidup di dalam persekitaran air tawar Air akan sentiasa masuk ke dalam amoeba. Air akan sentiasa masuk ke dalam badan amoeba spesies. Secara osmosis. Osmosis ni kita akan belajar dalam bab. Kalau kita tengok buku teks kan? Sebab kalau sini sebut osmosis mesti awak tak faham kan. Kita akan belajar bab tiga. So kalau tak tak faham perkataan osmosis so tu tak apa jangan susah hati. Okey dan mengisi vakum mengecut. Okey apabila vakum mengecut mengembang okey saya okey saya ajar macam ni. Contohnya macam ni lah. Saya lukiskan untuk awak. Okey macam ni. Ini katalah si uh, macam mana tadi eh? Ya? Okey, untuk perkumuhan ni, kita lebih fokuskan kepada cara perkumuhan dalam paramecium. Ha. Amoeba pun sama saya rasa. Sama-sama Amoeba dengan paramecium sama. Okey, ha, jadi tak maaf eh. Kan? Kita boleh katakan kat Amoeba dengan paramecium ni sama. Contohnya, contohlah ni Amoeba. Dia duduk dalam air tawar. Yang ni air tawar. Air tawar ni contohnya air kolam, longkang, parit. Ha, okay. Air cenderung untuk masuk dalam badan dia. Air memang suka masuk. cenderung, senang nak masuk. Air akan masuk dengan banyak. Air masuk. Air Kalau air masuk dengan banyak, tanpa henti, lama-lama badan air bebas dia boleh pecah. Sebab dia tak ada dinding sel. Dia boleh pecah. Bila dia pecah, dia mati Betul tak? Macam mana nak elakkan daripada dia mati? Jadi dalam badan amoeba ni Ada vakul mengecut Ada satu struktur Nama dia memang nama dia vakul mengecut Vakul mengecut ha, Bukan vakul pengecut mengecut. Jadi air ni sebabkan dia ada vakum mengecut ni bila air yang masuk ni mana-mana air yang air yang dah lebih lah. Ameba pun nak air juga. Tapi kalau air tu terlalu banyak maksudnya air yang lebih air yang lebih tu dia akan masuk dalam vakum mengecut. Dia masuk sini air ni. Masuk Masuk dalam vakum mengecut Vakum mengecut ni lama-lama Okay, saya lukis lagi sekali Dia akan jadi besar Dan mencapai saiz maksimum Vakum mengecut ni Okay Sehingga dia mencapai saiz maksimum Penuh air dalam ni kan Kemudian vakum mengecut ni akan menghampiri menghampiri membran plasma. Dia akan bergerak menghampiri membran plasma. Ha, katalah macam ni lah. Okay. Dan membran vakum mengecut ni akan bercantum dengan membran plasma. So dia akan jadi macam ni. Okay saya padam ini. Dia akan jadi Mula-mula mula-mula macam ni eh? Ya. Dia akan jadi macam ni Allah Silap lah Saya lukis lain Saya lukis lain Aduh Saya lukis lain Dia akan jadi macam ni eh? Ya. Saya lukis lagi sekali Dia akan jadi macam ni Ah, ha, Dia akan Dia akan ni Ah, ha, Nampak Kemudian Baku mengecut ni akan Mengecut Nama pun bakul mengecut kan? Dia akan mengecut. Bila dia mengecut, ha, bila dia kecut, dia akan pushkan Ataupun tolakkan air ni keluar. Air keluar. Bila air dah keluar, bakul mengecut ni akan kembali ke saiz yang asal. Ini saiz asal. Saiz asal. Kecil balik lah. Nanti air akan masuk balik semula Maksudnya proses ni akan berulang-ulang Lepas air masuk semula Dia pun jadi besar Bila dia dah besar Dia pun akan bergerak menghampiri membran plasma Bercantum dengan membran plasma Vaku tu akan mengecut Dan air pun akan Dibebaskan keluar Jadi inilah cara dia nak survive Okay. Ha, itulah maksudnya. Kita tengok sama tak macam tadi. Ha, lebih kurang. Dan proses nak buang air berlebihan ni namanya adalah pengosmokawal aturan. Jadi bila sebut proses pengosmokawal aturan ni ingat kat dalam kepala proses di mana dia nak mengimbangkan kandungan air dalam badan dia. Supaya air dalam badan dia tidak terlalu banyak. Ha. Okey. Inilah namanya pros kita kita tak macam ameba kan. Kita kalau air banyak sangat, kita akan rasa nak kencing. Pundi kencing kita akan penuh. Kemudian kita pun rasa nak terkencing Ah, ha. kita pun buanglah air kencing kita. Itu pengosmo kawak Pengosmo kawak aturan dalam badan manusia Tapi dalam abad meba ha, Inilah caranya okay. Perkumuhan ni antara yang popular lah. Macam pemakanan tadi juga So bila awak nak terangkan tentang perkumuhan ni Make sure kena disokong dengan gambar rajah Macam tadi cik lukis tu kalau kita tengok slide ni ada tak? Ini respirasi macam tadi. Ah ha, ni pengosmo kawak aturan. Air meresap masuk ke dalam badan saya melalui osmosis, Laku mengembang. Okey, okey, okey. Okey, okay, okay, okay. okay maaf. saya dah terang dah tadi. Okey. Okey, seterusnya last kita tengok pembiakan. Apabila keadaan sesuai, sesuai tu maksudnya cahaya cukup, tak panas sangat, tak apa sangat, keadaan sesuai, pH sesuai, makanan pun banyak. Kan? Yeah? Apabila keadaan sesuai dan makanan pun banyak. Amoeba dan Paramecium akan buat pembiakan asex. Dia akan buat pembiakan asex. Caranya adalah melalui belahan dia dua secara mitosis. Ini awak dah belajar dah masa di form saya tak, tak saya tak pasti awak belajar di form 1, form 2 atau of form 3 tapi awak dah belajar dah. Cara uh, uh, antara cara-cara pembiakan asex adalah belahan dia dua kan? Ada banyak lagi cara pembiakan seks kan? Salah satunya adalah belahan dia dua. So dia akan buat belahan dia dua. Daripada satu, dia akan jadikan dua. Dia dapat dua set anak. Macam ni. Satu ni, bila dia buat belahan dia dua, dia akan hasilkan dua. Organisma baru. Ha, ni lah. Satu, dua. Okey? Okay. Namun apabila keadaan persekitaran tidak sesuai. Kering ke, kemarau ke, suhu rendah sangat ke, pH tak sesuai ke, air kolam tu jadi kering ke, makanan pula tak ada. Kan? So dia tak buatlah pembiakan seks. Dia buat spora. Oh, boleh pula dia bentuk spora macam paku pakis bentuk spora jadi spora tu dia akan senyap lah dekat situ mati pun tidak hidup pun tidak dia dormant tapi bila keadaan dah kembali sesuai tadi kan katalah kolam tu kering kan kemarau kering jadi dia bentuk spora jadi bila kolam tu dah dipenuhi dengan air bila dah ada hujan air lepas tu ada makanan semua sesuai dia spora tu akan hidup dan jadi pula ameba Macam tadi Dia akan bercambah Dan dia akan Dia tak jadi spora dah lah Dia jadi macam ameba yang asal lah ha, Dia macam tu Maksudnya bila kemarau Dia tak mati Dia akan jadi spora Bila jadi spora tu dia maksudnya dia duduk diam Bila keadaan sesuai Spora tu akan bertukar Jadi ameba macam tadi Ha, oh, macam tu kan. ah eh? ha, boleh pula macam tu. Kita tak boleh kan. Ha, ni beza dia dengan kita. Okay, tu untuk ameba. Paramecium. Paramecium ni rasanya dia maju sikit daripada ameba ni. Paramecium dia boleh buat pembiakan seks. Pembiakan seks. Ameba langsung tak boleh buat. Ameba hanya boleh buat pembiakan asek. Paramecium dia boleh buat pembiakan seks. Iaitu cara konjugasi. Ah. Cara konjugasi. Apabila pel, apabila keadaan persekitaran tidak sesuai. Kalau sesuai para ni akan buat pembiakan a sex. Tapi kalau tak sesuai, dia buat pembiakan sex. Cara konjugasi. Tapi kalau ameba, kalau tak sesuai, dia buat spora. Paramecium tak buat spora. Ah ha, macam tu. Oh ni ada gambar raja yang sangat jelas. Ha, kita takkan dapat lihat benda ni bawah mikroskop cahaya saya rasa. Nampak ni ha ni. Ha, ni yang dikatakan alur mulut tu yang ni lah. Ni, ni paramecium. Ni paramecium. Ni alur mulut. Ah, ni bakul mengecut. Bakul mengecut dia. Okay, ni bakul mengecut. Ini okay, nukleus. Yang ni silia. Nampak tak macam bulu-bulu halus tu. Ah, ni bulu-bulu halus ni. Inilah silia. Seluruh permukaan dia. Yang ni ameba. Ini ameba cantik ya gambarnya. Ha, ni vaku makanan ni. Ha, vaku mengecut. Okey, ni vaku mengecut. Ha, yang warna hijau-hijau tu vaku makanan. Ha, ni semua sudu podium dia. Yang mana terdulu-dulu ni sudu podium eh. Ha, ni sudu podium. Ha, ni sudu podium. Sudu podium. Nukleus. Okey. Membran plasma. Ha, ni membran plasma. Tiba-tiba keluar sudut podium. Ha, ni membran plasma. Macam tu kan lah. Hmm. Okay. Dah kita belajar ni, kita tengoklah praktis formatif 2.2. Kat dalam slide saja saya ni ada tiga saja soalan. Jadi kita kita refer gam apa ni soalan pada buku teks buku teks dan ada buku teks ada empat soalan Okey, praktis formatif 2.2. Apakah fungsi vakum mengecut? Oh, ada. Sama juga. Apakah fungsi vakum mengecut dalam paramesium spesies? Fungsi dia, fungsi vakum mengecut kan? Fungsi vakum mengecut adalah untuk, untuk apa? Untuk mengumuhkan air berlebihan dari badan paramecium. Saya ulang lagi sekali. Untuk mengumuhkan air. Air. Air berlebihan dari badan paramecium. Lepas tu saya nak awak tambah sikit. Saya nak awak tambah. Awak tambah. Tambah sini soalan. Uh, Terangkan mekanismanya. Ha, terangkan terangkan cara baku mengecut kerja. Ha, tambah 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 soalan. Yang ni tambah soalan. Tambah soalan kat sini. Saya tambah soalan. Terangkan terangkan cara vakum, vakum, mengecut, berfungsi, ya, berfungsi. Ya, tambah, tambah soalan. Okey, nombor satu, settle. Bagaimanakah Amoeba spesies bergerak? Ha, macam mana? Ha, ambil dalam kutek tadi ada. Muka surat 28, macam mana cara dia bergerak? Ameba. Okay. Nombor 3 Bagaimanakah amoeba spesies Membiak apabila keadaan Persekitaran tidak sesuai Salin lah yang tadi tu Ameba Okay Dan Tambah ni pun tambah juga Dan Bila Keadaan sesuai Maksudnya untuk ambil ni awak kena terangkan Bila tak sesuai dia membiak macam mana Bila keadaan sesuai dia membiak macam mana Saya tambah soalan Okay boleh jawab Yang keempat Buku teks Kat sini tak ada buku teks dan nombor empat Ramalkan apa yang akan berlaku Yani uh, yang ni saya rasa soalan nombor empat ni kita tak boleh nak jawab lagi sebab kita tak belajar lagi bab tiga. Bila kita dah belajar bab tiga nanti, insya Allah kita boleh jawab soalan nombor empat. Uh, sebab dia melibatkan garam pekat. Okay. Saya rasa itu saja untuk bab 2.2 ni. Okay. Mm-hmm.